Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Saudara sekalian, selamat berpuasa, selamat menyambut uh, bulan Ramadan. Alhamdulillah kita masih lagi diberi peluang bertemu bulan Ramadan pada tahun ini. Uh, bagi anda yang sihat walafiat, alhamdulillah. Bagi mereka yang sedang sakit, kita uh, doakan semoga anda cepat pulih dan bagi mereka yang sedang uh, bertungkus lumus bekerja di hospital dan juga semua perawat uh, dan juga support uh, sistem uh, Kementerian Kesihatan sampaikan ke pusat kesihatan kecil pun dan mereka yang menjaga keselamatan negara anda sekalian uh, dan juga yang penghantar makanan dan uh, memastikan semuanya berjalan dengan baik kita ucapkan terima kasih topik pada hari pertama bulan puasa uh, elok kita Singkap kembali uh, kita review balik. Saya pernah buat satu tahun lepas. Uh, tak sangka begitu cepat sekali masa berlalu kan, uh, dah sampai setahun pula kita cerita lagi sekali tentang apa tu DND uh, diet, macam mana kita menyesuaikan diri pada bulan Ramadan sebenarnya tak susah, cuma ramai yang tanya saya doktor macam mana ni saya nak ikut, uh, saya punya blood pressure dah cantik, saya punya betul diabetes dah under control, ni saya punya sakit-sakit pun dah lega banyak nanti kalau saya tukar dia punya apa, rhythm tu kan macam mana jadi, jadi hari ni saya nak cerita pada anda uh, sepatutnya anda jangan risau bahkan anda patut lebih apa tu berterima kasih uh, kerana datangnya bulan Ramadan uh, bulan ini memang banyak hikmah banyak pahala dan sebagainya sebelum kita kita sambung uh, dan kita cek tentang diet dahulu sebab diet ni cuma cuma dari segi apa tu fizikal betul tak tapi sebenarnya dia kena datang daripada daripada apa roh kita daripada hati kita yang cukup bersih. Jadi kita masuk pada hari pertama ni kita checklist dulu. Sebelum kita checklist makanan kita, kita checklist yang kita tengah berlapar ni adakah cuma lapar kosong, lapar yang tidak ada markah apa-apa ataupun kita dapat full mark. Antaranya yang kita harus check ialah sama ada kita masuk dengan hati yang betul-betul bersih. Kita tahu kita dalam keadaan 11 bulan yang lepas bahkan sebulan dua yang lepas cukup banyak uh, cabaran Okey dan apa tu dugaan maka kita kena datang uh, pada hari ini dengan dengan hati yang cukup uh, cantik, bersih, tidak ada marah, tidak ada geram, tidak ada macam menyesal ataupun rasa jealous, rasa-rasa uh, marah tu memang tak boleh. Okey kita betul-betul kena cool, okey kena relax. <coughs> Uh, sebab itulah kita mulakan daripada pagi tadi juga selepas kita apa tengok cahaya matahari kita tetap kena apa tu ambil juga cahaya matahari macam biasa hal-hal kesihatan yang membawa kepada kebaikan itu tak boleh kita tinggalkan eh, bahkan kita patut uh, tambah Uh, contoh nombor dua uh, nanti kita cerita tentang pemakanan tetapi bukan makanan saja yang kita kena hati-hati tapi uh, cara percakapan kita cara pemikiran kita dan cara apa-apa yang kita buat pun kita harus benar-benar uh, perhatikan okey kita tapis elok nombor tiga checklistnya kita dah maafkan orang belum Macamlah kita tu juga uh, apa tu tak payah dimaafkan. Kita pun perlu dimaafkan kan. Jadi sebelum kita dimaafkan, kita maafkan orang dahulu. Semoga Allah dapat memaafkan kita. Saya ulang. Selagi mana you tak dapat memaafkan orang, sama ada dia ada salah atau tak ada, ada salah, itu pada tanggapan you, tak apalah. Okay? Semoga dengan cara you memaafkan orang, masuknya bulan Ramadan ni, you dapat clean your heart. Lepas tu Tuhan akan bagi kemaafan, apa? kemaafan kepada kita juga. Okay, setelah kita maafkan semua orang, tak kira siapa termasuk kucing kita pun okay, termasuklah kalau ada biawak ke masuk rumah itu ataupun binatang-binatang yang mengganggu rumah you maafkan semua, sebab ini semua adalah makhluk Allah dan nama empat, sebelum kita cakap pasal diet, kita cerita tentang kasih sayang sebab apa, bila you ada kasih sayang barulah you sudi jaga perut ataupun badan you kalau you tak ada kasih sayang macam mana you nak dengar cakap saya nanti kan so kasih sayang ni uh, satu kepada diri sendiri tetapi yang penting sekali kepada keluarga kita uh, anda dapat lihat sendiri setelah sebulan dua kita berkurung ni macam mana kasih sayang tu boleh dimantapkan lagi ataupun boleh berantakan lagi tu terserah pada you tapi you, apapun mulai dari hari pada hari ini kita perlu berkasih sayang yang lebih mendalam Okey, yang lebih bermakna. Okey, seterusnya, ujung-ujungnya kita kena cari... Uh, last ialah... Yes, kita kena buat apa tu... Lebihan baca Quran, zikir, semayang, kiamulail dan sebagainya. Tapi yang paling, paling penting ialah kita kena cari satu jalan... Di mana kita boleh buat benda yang lebih daripada biasa. Contoh, uh, mungkin kita... Kita tanya khabar kalau dulu kita tak tanya khabar itu benda kecil je tanya khabar pada family yang yang lama kita tak bertegur siapa. Itu bermaksudnya satu benda yang lebih daripada biasa yang jarang kita lakukan. Uh, uh, kalau macam saya mulai covid ni kan saya berjanji bukan berjanji lah berjanji jugalah sebab kerja janji ni kena kata insya Allah kan betul lah kan nak mengajar orang lebih apa tu lebih banyak ilmu uh, macam tu. Anak nak kena cari. So anda yang ada apa tu jalan-jalan lain yang boleh kita fikirkan sekurang-kurangnya untuk family. Aa, boleh tak mengajar budak-budak atau anak-anak you atau cucu-cucu you yang bawah pada 10 tahun supaya dah mula bersembahyang umpamanya. Aa, dulu kita kata tak apalah nanti tunggulah padahal dia dah nak masuk umur 11 tahun masih lagi tak sembahyang. berarti itu adalah tanggungjawab kita. Contoh. Betul? Baik, sekarang tiba masanya saya bagi tahu tentang berpuasa uh, mengikut uh, kaedah DND diet. Boleh? Uh, anda kena faham uh, berpuasa dari sudut sains ada lima ataupun saya ringkaskan jadi empat fasa. Fasa pertama berlaku pada hari pertama kedua. Ni hari ini dan hari besok. Orang yang dah biasa berpuasa, uh, dia tak ada masalah. Uh, bahkan bagi mereka yang dah berpuasa Senin dengan Kamis tu, puasa ni menjadi sambungan sahaja. Uh, jadi bagi mereka tidak menjadi uh, satu ada tekanan apa-apa. Tapi bagi mereka yang jarang berpuasa, hari pertama, kedua, dia merupakan hari yang dipanggil pelaziman. Dalam bahasa Inggeris, dia panggil acclimatization. Maksudnya, kita nak membiasakan diri. Maklumlah, kadang-kadang kalau kita duk biasa makan, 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 makan kan. Saya nak tanya, awak makan uh, satu hari berapa kali selalunya? dan makannya jenis apa. Yang biasa-biasa, ha, biasa, jangan malu lah kalau minimum tiga kali tu biasa kan. Tapi ada tak petang pun cokodok, aa, malam pun siapa dengan kadang-kadang nasi lemak pula lagi, roti canai, teh tarik lagi, aa, pagi pula tu dengan lontong semua. Jadi anda sekalian, dia bila kita puasa ni, dia jadi macam satu shock. Tak tak? Macam orang merokok, dia berhenti sarokok. Dia perasan tak? tapi yang seronoknya orang, orang berhenti orang yang sokod dia boleh berhenti pula masa masa puasa ni. Ah berarti body tu boleh mengadaptasi. Tetapi se -seman sementara dia nak adaptasi itu dia kadang-kadang ada sikit lawan. Masa inilah you rasa letihnya lebih sikit, you rasa lesu, kadang-kadang hari kedua tu macam nak demam-demam kan. Ah semua tu adalah dipanggil acclimatization. Faham? cukup. Uh, jadi jangan heran eh you kena teruskan perjuangan puasa ni uh, sebab apa puasa ada banyak uh, nikmatnya dari segi keagamaan, uh, keugamaan tetapi oh, dari segi sains pun sama kuatnya. Contoh, bila datang hari ketiga dan sampai hari ketujuh, dia dah mula detox, tahu detox tak? Kadang-kadang uh, kadang -kadang masa inilah you akan cirit, masa inilah kadang-kadang naik ruam sedikit. Sebab apa? Rupanya banyak dalam badan kita tu dipanggil sampah faham tak atau kekaratan oxidation yang berlaku yang body kita secara natural apabila you berpuasa yang betul saya ulang berpuasa yang betul maksudnya dari segi pemakanan terutama sekali uh, you akan mendapat kuasa detox Okay di maksudnya nyahkan toks maksudnya toksin menyahkan toksin secara yang besar-besaran sekurang-kurangnya setahun sekali kelang kita ni orang panggil dibasuh lah Okay, shut down sekejap kalau boleh eh Aa, memang kena boleh pun kalau tidak rugilah puasa kita. Nama tiga, dia ada fasa bila datang minggu kedua. Ini minggu dua, minggu kedua selalunya dia ada konsep yang dipanggil regeneration. Aa, bila dah buang semua yang kotor-kotor, dia nak angkat ataupun nak bangunkan apa tu sel-sel yang baru. Aa, maka ini dipanggil regenerasi. Regeneration ni maksudnya generasi angkatan baru sel-sel tu dah nak keluar. Ha, masa ni juga berlakunya apa tu kemuncak program yang dinamakan dalam badan kita ada projek namanya autophagy. Autophagy ni uh, selalu saya cerita uh, konsep apa tu kapal lama. Uh, dia datang sekarang dia angkut bahan-bahan yang tadi dah toksik-toksik yang tinggal lagi dalam badan kita dia akan ambil dan dia pergi recycle. Ingat ya, sokal, kapal lama dia tak buang. Ada program yang dinamakan recycle. Tak semua benda yang tak elok dalam badan kita tak diguna pakai. Ada juga aa, boleh diguna pakai dengan bakterianya, dengan sel-sel yang penting-penting tu dia pandai tukar alih. Maka datanglah fasa yang ke berapa sekarang? ketiga, datanglah fasa terakhir iaitu keempat. Jadi bila datang hari yang ke-20, you dah semua dah beres dah masalah autophagy masalah buang karat buang benda-benda yang apa tu sampah-sampah semua contoh dalam badan kita ni masa ni you akan rasa lega sangat dan you macam kalau tak puasa you rasa pelik pula body you dah menjadi kebiasaan kepada puasa sehingga kan body tu kalau you makan benda tak elok benda sampah masuk lagi dia akan rasa satu macam alien pula padahal dulu you makan bahan-bahan toksik itulah makanan harian tapi tak maka datanglah lailatul qadar kan yang dikata dicarikan lailatul qadar tu dari sudut uh, kita punya rohnya tetapi dari sudut fizika dari sudut dari sudut GIT gastrointestinal tract body kita tu dah mula nak settle dah masalah usus masalah kolon masalah stomach semua gerd-gerd dia gastric gastric semua dah selesai diabetes dah stabil di uh, high blood dah stabil patutnya dah stabil you punya apa tu berat badan dah harus turun at least 3 to 4 kilogram, kalau tak turun 3 to 4 kilogram by the second third week, you memang tak tahu lah puasa ke tak puasa, you tanya diri sendiri lah kan uh, uh, tapi masa ni lah apa yang dinamakan uh, bone marrow you mengeluarkan apa tu yang dinamakan new stem cell ini lebih jauh mendalam dan ini bergantung pula stem cell ni akan keluar bergantung pula bukan saja apa yang you makan yang kita akan tekankan sekejap je lagi tapi bergantung juga kepada amalan you maksudnya uh, sembahyang you perkataan you ingat tak daya pemikiran apa you tengok dan sebagainya apa you dengar semua tu kan bila dia betul-betul bersih maka stem cell tu akan jadi macam benih baru this is when yang dinamakan Lailatul Qadar dari sudut physical science-nya dia akan tumbuh macam bulan aa, yang baru timbul tu jadi cantik aa, yang ni lah you kena pegang the last 10 days besok tapi dia tak boleh berlaku selagi mana 20 hari pertama tidak diproseskan secara yang sempurna dahulu clear so dalam keadaan yang you tak stress besok uh, berarti you betul-betul dah pasrah pada Allah dan you memang betul-betul mendekati dan insyaallah akan jumpa Allah tu akan memberi cara-cara yang you tak nampak pun. Jadi you akan tengok nanti, eh macam mana diabetes boleh hilang eh? Eh macam mana blood pressure boleh kontrol ke? Dulu susah makan ubat dah bertahun-tahun. Uh, inilah sebenarnya mencari keredoan dan apa yang dinamakan rahmat Allah dia akan bagi oke okay, dan mengharapkan anda dapat uh, sedikit ilmu ni kita mulakan macam mana nak buka puasa pula yang tu yang selalu orang tanya saya kan tak sabar-sabar you nak dengar doktor ni banyak pula cerita lain ceritalah cepat nak buka puasa saya dah ulang saya boleh cakap berkali-kali tetapi dia mesti ambil daripada you berpuasa masa lapar sampailah apa you buat masa tu masa you nak buka puasa bila you nak buka puasa ah uh, selalunya uh, setengah orang macam saya dulu kat kat kampung kat Penang, kat Kedah semua tu kita kadang-kadang buka puasa kita tiba dengan nasi dulu kan ha apa yang dihidangkan uh, sebenarnya tak uh, cara yang paling elok me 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 memang kita pernah uh, ikutkan apa tu sunnah nabi pun dia mula dengan sedikit aja okey yang penting air dengan buah-buahan buah-buahan pun kalau you dapat beli kurma kurma is the number one Okey dan memang digalakkan you sama ada ambil tiga ataupun lima ataupun tujuh biji kurma. Um, ada orang kata makan terus uh, pun boleh tetapi saya prefer you ambil air dahulu okey sebab apa lama dah dekat 12 jam 13 jam kita tak kena air maka air didahulukan okey walaupun selalunya saya recommend di ND diet berapa banyak air 500 ml kan uh, tak mungkin you boleh terus enggak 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 500 ml macam tu kan lepas kita apa tu uh, baca doa lepas tu kita uh, minum dia uh, you boleh letak garam dulu atas lidah boleh tak ada masalah seperti biasa dua calit saya kan bawa ke mana-mana pun boleh ni okey uh, tapi kalau kalau you nanti buat sesuatu you ambil suplemen yang dah memang bergaram dan ada mineral-mineral tak tak ambil ni pun tak apa tapi uh, kalau ada mineral uh, yang dah cantik dalam ni tak salah you calit dua ambil garam dulu lepas tu air habis satu gelas macam tu uh, you ambil buah boleh okey buah tu tiga, lima atau tujuh okey setengah orang uh, menasihatkan kita uh, rendam air apa tu kurma ni dulu dalam air boleh sebelum you nak buka puasa sejam sebelumnya you koyak dulu kurma tu jangan baling je masuk bahkan kurma tu pun kalau boleh basuh basuh dululah setengah kurma tu saya nampak kadang-kadang ber apa bukan nak kata berkulat dah kan tapi nampak macam macam putih-putih tu kan Saya risau juga tak tahu apa yang tu. you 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 basuh je lah kan nak basuh ah lepas tu you rendam dalam air yang you nak minum nanti satu gelas yang agak 300 400 ml pun tak apa okey habiskan air tu dulu lepas tu you pergi solat okey kalau tak ada kurma apa you boleh buat you boleh ambil yang kita punya konsep buah buah-buahan tu boleh campur dua tiga jenis tak ada masalah. Okay, uh, satu piring kalau nak ikut gram kita ingat tak berat badan kali 10 semua tu mungkin you, you tak ada masa dan tak perlu pun dan tak mungkin you boleh habis so satu piring yang agak bersesuaian cukup-cukup you rasa dah puas uh, habiskan minuman tu lepas maghrib okay, uh, perut you dah settle down dengan air dan buah-buahan atau kurma tadi <coughs> maka apa you buat you uh, bersedia untuk makan um, uh, makan dinner lah kan uh, buka puasa lah terus yang lebih besar lah makanannya tetapi ini anggapkan macam you ambil lunch kalau kalau hari-hari biasa so lunch dia kena sediakan apa uh, macam dua plate juga kan satu plate yang penuh dengan sayur-sayuran atau ulam-ulaman ataupun buah-buahan dahulu Uh, boleh sambung lagi buah yang tak habis tadi pagi uh, sebelum uh, solat tu you habiskan habis yang benda hijau tu semua uh, sekarang you nak campur dengan nasi you boleh nak campur dengan ubi you boleh nak campur dengan uh, karbohidrat you no problem karbohidrat yang berserat tahu yang berserat ubi keledai uh, ubi kayu ubi kentang uh, nasi kalau boleh nasi yang perang okey silakan kuah you masukkan apa yang uh, family you makan you pun masuk uh, makan sekali kalau dah ada pajeri dengan nenas dengan terung semua you masuk sekali uh, tapi minta jangan ada tiga apa pun you buat tak boleh ada tiga ni kalau nak baik daripada penyakit secara uh, sebulan ni yang you nak uh, fokus betul-betul gula uh, susu uh, dan daging ok apa yang berkaitan dengan tiga ni langsung jangan kecuali uh, apa tu madu lah kan ok Baik, oh tadi masih nak buka puasa tadi, uh, you boleh campur dengan uh, madu pun no problem. Okey. Uh, cukup. Sampai kenyang you makan, tak tak ada risau. Okey, tak adalah sampai you sedawa pula. Okey. Secukup-cukupnya so, lah kan. Uh, kenyang ikut yang berpada. Okey dah. So, siap semua, betul? Faham tu? Okey. So, by this time pada masa ni you dah patut masuk dalam body you 1 liter air apa jadi pun, you cari jalan sikit-sikit ke, lepas uh, nanti you dah rehat sikit, you nak habiskan lagi uh, bila you nak pergi terawih nanti, uh, you dah habis minimumnya 1 liter air ni, complete sampai pukul, katakan pukul 8.30 lah kan so, bila you dah pergi terawih you bawa air Okey, caranya. Memang uh, kebiasaan orang dia tak minum air masa sembahyang kan. Uh, tapi you cuba ni letak air di... Sebab you kat rumah sekarang, you boleh letak air di tepi uh, bilik you tu kan. Uh, bila antara selawat ataupun antara you solat tu nanti benti-benti tu you minum. Minum, minum, minum sampai habis lagi 500ml. Boleh? Masa tu you boleh letak garam juga. Sebelum you nak habiskan 500ml tu mulakan dengan garam dulu. Uh, Semayang terawih. Uh, yang buat 8 campur 3 ok, kebiasaan kalau saya kat rumah 8 campur 3, ok uh, siapa yang nak buat 21 tu silakan, ok, apapun you dah habis 2 1.5 liters uh, by this time you dah habis daripada buka puasa sampai you nak pergi more, you dah habis berapa? 1.5 liter air uh, so sekarang tiba masa you makan kali kedua ah uh, berarti you you tak perlu risau dengan D&D diet you boleh makan banyak mana pun kecuali pilihannya tu kena betul. So sama juga bila datang lepas more you anggapkan macam dinner. Tadi lepas uh, maghrib you anggapkan macam lunch. Uh, sekarang ah uh, more tu menjadi you punya dinner. Boleh faham? Habislah kalau dinner you siaplah Rupa Rupanya uh, Seronoknya bulan puasa ni You punya dinner Tak akan jadi macam dinner biasa You tak akan boleh makan Sebanyak dulu lagi dah Paling-paling Satu uh, Mangkuk uh, Bubur Atau sedikit kuih Tak apalah ya, uh, Untuk kita uh, Apa tu Nak lepaskan rasa telur Dan sebagainya silakan Cuma Masih lagi tak ada gula Tak ada susu Tak ada daging Haa Mesti ada karipap yang daripada kentang you know apa tu pergedil ke apa-apa sikit silakan ya yeah. uh, no problem you boleh makan semua tu faham okey uh, masa ni juga uh, you mulakan dengan biasa juga kan sebab dinner dulu pun dinner ada ada benda-benda hijau kan jadi you kena cari timun ke dulu buah-buahan ke apa dulu lepas tu kan uh, di, lepas kita minum kita buah-buahan baru kita makan boleh ke habis lepas tarawih sampai macam tu punya banyak Ha, ikut macam dinner waktu biasa lepas solat terawih lunch macam biasa dulu ha, dan you akan perhatikan you tahu sangat-sangat tak akan sebanyak dulu bila kita dah bangun tidur dah kita semayang semua kita nak apa tu sebelum semayang tu pun bila kita bangun pukul 4.30 ke pukul berapa tu kan you tolong apa minum air dahulu so by the time you bangun kali kedua nak sahur ni you dah ambil lagi 500ml boleh faham? Uh, habiskan uh, air, minum, semayang, minum, semayang, dah habis sampai pukul 5, you dah bersedia nak makan, okay, uh, ni dipanggil breakfast. Uh, breakfast macam kita punya breakfast biasa lah, apa susahnya kan? You ambil air lagi sekali, uh, you calik garam, you minum-minum, lepas tu masa ni, uh, you boleh masuk buah balik, okay, buah breakfast, breakfast buah setengah orang pergi masak nasi lah, pergi buat hidangan lain lah, nak kena turun ke dapur ke, nombor satu kena belanja lebih. Nombor dua tak perlu pun, body kita waktu waktu pagi dia tak boleh makan banyak macam tu kak, abang sebenarnya pun tak boleh. tapi disunatkan kita apa bersahur, tu bagus. Cuma makanan apa yang kita pilih tu mestilah yang cukup-cukup apa bukan saja sehat, dia kena berkualiti. jadi Perut kita tu sentiasa happy je. Siapa yang dinamakan happy dalam perut tu? Namanya Mr. Bacteria. Uh, dia orang, family dia orang punya seronok bulan puasa ni kalau you ikut D&D diet. Nombor satu, tak banyak benda yang uh, sampah. Dia tak payah proses. Nombor dua, dia dapat makanan resmi dia, fokus. Jadi seolah-olah macam kita tu uh, bagi peluang untuk dia, tu yang dipanggilkan regenerate. tak tak? Regeneration. Rejuvenation. Maka seharusnya uh, 10 hari yang terakhir kulit you akan jadi lebih bersih. You seharusnya lebih nampak muda. Yes, you akan lebih kurus tak apa. Lebih baik kurus daripada tak kan. Uh, you tahu penyakit apa kan. Uh, yang nombor satu penyakit jantung. Ada kaitan dengan kolesterol. Kolesterol itu ada kaitan dengan apa. Diabetes juga lagi. <tuh> so tiga penyakit serangkaian ini. Uh, dia memang mengacau lah kalau you tak boleh handle dia bulan puasa last 10 days you should be very very uh, healthy. Cukup dulu <coughs> untuk hari ini. Uh, cuma 2 3 hari lepas orang Kelang Kabut tanya saya bagi mereka yang ambil suplemen macam mana dia nak buat? Masa mana dia nak makan? Tahu tak? Senang aja. Okey tadi semua dah faham kan eh? macam mana nak buat tu kan sekarang saya cuma bagi peluang bagi mereka yang ambil suplemen uh, yang selalunya saya recommend up to masa buka puasa uh, kalau you tak sempat uh, makan banyak-banyak buah ataupun sayur-sayuran maklumlah kadang-kadang selera pun tak berapa stabil lagi masa puasa ni kan uh, so you ambil uh, F dengan T dia dalam program FIST ni fist Fist, Okay... F tu maksudnya... Fiber Up... So... You buka puasa... You masukkan dalam air you... Uh, apa tu... Fiber Up... Okay... Uh, you boleh masuk... Apa tadi saya kata kurma kan... Kalau nak masuk madu pun tak apa... Uh, tapi dalam gelas... 2-300ml tu... You boleh masuk apa tu... Uh, fiber Up ni... Fiber Up ni... Ialah... Uh, makanan bakteria you... Uh, dan you boleh... Titik... 5 titik... Apa yang dipanggilkan... R-Extra ni... Cukup... Okay... So dua ni... Masa buka puasa dah pergi sembahyang semua dah habis bila kita nak makan elok-elok semua dia tu dah habis lepas makan after food normally kita makan apa kita makan sacha inci oil dan apa tu Immunex cukup ha, ini uh, supplement yang saya amalkan setiap hari sacha inci oil dan apa Immunex. ini adalah cuma satu kapsul sikit je uh, lepas makan tak payah makan uh, apa tu sorry tak payah minum air banyak-banyak lepas makan jangan minum air banyak-banyak okey please ah uh, you ambil saja inci oil satu sachet lepas tu you ambil ni satu biji dah cukup untuk uh, suplemen you kali kedua you repeat masa uh, sahur nanti bangun-bangun you ambil apa tu fiber up dengan ni dulu ingat tak air yang 500 ml tu masa ni you dah nak habis 2 liter tau satu hari air minuman you satu hari so last 500ml tu dicampurkan 5 titis arextra dan uh, apa tu uh, satu sachet uh, fiber up untuk memberi banyak lagi serat dalam badan you dan bila you habis makan buah-buahan you tu semua tu ataupun sedikit kuih lah kata -kat katakan you telur sangat kan tak apa you ambil apa yang dinamakan uh, sacha inchi oil dengan apa tu dengan imunek satu dah untuk mempertahankan immunity you dan untuk menjaga you punya petu jantung, otak dan peredaran darah you cukup untuk uh, satu bulan ni you tengok apa jadi pada diri you saya doakan you selamat uh, sehat tidak banyak kesedihan walaupun sebagian daripada anda saya tahu uh, merasa amat tertekan tapi saya doakan anda banyak bersabar kerana Tuhan itu memang ada sebab kenapa semua ni berlaku jangan you risau kita redha dan kita teruskan perjuangan hidup kita. Kita ni nak bagi like dan nak bagi share. Tolong share seramai mungkin boleh tak sebab ramai yang tak tahu macam tu je kan. Uh, tahun ni you tak payah risau sangat uh, kalau tak dapat makanan yang berlungguk-lungguk atas meja you okey. Banyak bersabar. Tengok apa jadi. Kalau tahun ni okey, uh, you pastinya akan buat setiap Isnin Khamis pun. Bye. Terima kasih jumpa lagi ya. Bagi anda yang berminat dengan program yang semacam ini uh, dan nak tahu lebih lanjut pula tu, tapi tak ada masa. Anda lah katakan kan. So, yang penting ialah senang je. Saya dah buat program online namanya VIP Well for Life Program. So apa you kena buat You layari drnudindarus.com Kat situ dia beri apa tu Keterangan lanjut Tapi yang penting dalam tu ada apa uh, You buka je pakai password you tu uh, You akan dapat satu yang Program yang full seminar Macam satu setengah jam Seolah-olah macam you datang seminar saya lah kan Tapi you duduk kat rumah je Kat mana saja pun tak Saya bagi topiknya Daripada ujung rambut Sampai ujung kaki Dia akan cover Seolah-olah macam You nak tahu tentang Masalah otak Masalah mata Apa tu Sakit-sakit thyroid Macam mana nak sembuh daripada asma, orang yang buncit, orang yang sembelit, orang yang sakit uh, arthritis, gout dan sehingga kan yang serius seperti psoriasis, SLE dan juga apa tu masalah-masalah mental pun saya akan cerita dan yang paling penting adalah masalah kanser, diabetes, high blood pressure dan penyakit jantung. So you jangan risau, uh, cuma tap into drnorindarus.com minta uh, dan tengok kat situ sendiri explanation tentang Well for Life VIP Well for Life program. Saya jumpa anda di puncak kesihatan yang terbaik